Diucapkan kepada followers tercinta Nizam Malik Page. Okay, of course, anda bersama dengan saya pada malam ini, pada malam hari Rabu yang mulia ini. Okay, so saya Syafiqah daripada Tim Saham Masri macam biasa. Okay, so first of all, saya nak anda respon dulu di ruangan komen bawah. Adakah suara saya jelas? Suara saya okey ke tak ke dan sebagainya, okey? Tolong respon dulu. Kalau okey, segalanya okey, line saya laju. Alright, suara saya clear, komen okey di ruangan komen bawah sekarang ni. Okey? So, basically, okey, saya nak tengok komen-komen anda dulu. Siapa yang dah masuk live saya ni pada malam ni lah, macam biasalah. Anda dalam segmen. Okey, kita baru saja sebenarnya bermula segmen ni pada hari Isnin yang lepas. Okey, so anda bersama dengan saya dan anda berada dalam segmen apa? Cerita PKP. Okey, dan of course, alright, so of course saya akan kongsikan bukan setakat cerita pasal PKP je. Kita akan sentuh juga topik-topik yang menarik berkenaan dengan pelaburan saham. Okay, so jelas ke tak ni? Okay, saya nak tengok anda punya komen dulu. Alright, saya nak tengok anda punya respon dan siapa yang dah join saya punya live pada malam ini. Okay, kita ada Puan Noriah. Okay, Puan Noriah Shah. Okay, selamat malam Tuan Nizam Aston. InsyaAllah kita akan bawa special appearance Tuan Nizam dalam live saya, dalam segmen saya ini. Okay, so saya nak teruskan, saya nak baca komen. Tuan Muhammad Shah, Assalamualaikum Tim Saham Masri. Waalaikumsalam. Selamat datang Tuan dan selamat malam diucapkan kepada anda semua. Okay, Puan Noriah dan share. Alright, terbaik. Kita ada Tuan Muhammad Shah juga. Jelas. Okay, Tuan Tuan Hilmi Muhammad. Okey. Alright, terbaik. Puan Noriah, Negeri Sembilan jelas. Itu dia. Jauh betul Negeri Sembilan eh. Okay. So, of course lah. Kami di sini di Johor Bahru. Johor Bahru lah. Itu je lah. Tak boleh pergi mana-mana. Dan Johor Bahru je lah kita ni. Itu pun berjalan depan rumah je. Macam tu. Okay. Kita ada Cik Airin kita. Jelas semuanya. Okey. Okay. Kita ada Tuan Najah. Puan, okay, sorry, saya lupa. Ni Puan Najah, okay, alright, terbaik. Tadi Tuan Syed Idris Asagam kita, Assalamualaikum Tim Saham Masri dan sahabat semua, loud and clear, alright, terbaik. Kita ada Puan Hartini, jelas, okay, dan share, alright, terbaiklah anda ni semua. Okay, tadi Tuan Mansur, Assalamualaikum semua, selamat malam, ceria dan senyum selalu. Okay, saya memang perasan kalau Tuan Mansur kalau komen mesti diceria-ceria je. Terbaiklah, okay. So saya suka positive energy daripada anda semua pada malam ini, okay. So of course, alright, saya malam ni okay, tak berkeseorangan lah. Macam biasa saya bawakan 3 special guest kepada anda, okay. Special malam ni, alright. Special lah malam ni kita bawakan 3 guest yang mana nanti saya bawakan kepada anda. Alright, so stay tune dulu. Kalau anda tak sabar ataupun anda boleh agak-agak, siapa sebenarnya agak-agak apa kita punya special guest malam ni kan? Anda cuba komen dekat ruangan komen. Gitu, okay. Saya nampak Tuan Huzaifah tumpang tanya.
NSMO dengan KSM, apa kandungan modelnya nak register ni? Ah, okey, terbaiklah. Okey, so inilah saya nak sampaikan, okey. So anda, saya nak anda semua stay tune sampai hujung rancangan kerana saya ada satu info yang sangat penting yang nak disampaikan kepada anda. Lebih-lebih lagi anda zero knowledge. Anda tak tahu apa-apa tentang saham. Ini adalah info yang terpenting sangat untuk anda. Jadi pastikan anda stay tune dan mungkin akan mengubah hidup anda. Okay, so stay tune sampai hujung rancangan. Okay, saya akan terangkan. Okay, so Cik Umu kita pun ada. Assalamualaikum. Tim Saham Masri. Waalaikumsalam. Alright, so saya rasa okay, saya nak cakap dulu topik malam ni lah. Okay, macam biasalah kita santai-santai je malam ni. Okay, waktu malam memang saya tak nak topik yang berat-berat sangat. Tapi topik malam ni sangat menarik lah. Yang mana, adakah sebenarnya saham ni boleh buat duit? Ataupun sebaliknya? Okay, so ini adalah persoalan yang sering bermain di minda anda, di minda orang luar sana. Jadi malam ni kita akan bincangkan, kita akan kupaskan bersama tiga tetamu khas kita pada malam ini. Okay, so jadinya boleh tak saya nak panggil mereka? Adakah anda ready? Okay, kalau anda ready, cuba komen ready di bawah. Okay, saya tak sabar sebenarnya nak jumpa. Okay, jumpa tiga guest kita malam ini. Okay. Cuba kalau anda ready, komen ready sekarang di ruangan komen. Okey, kita ada Tuan Muhammad Firdaus. Assalamualaikum Cik. Waalaikumsalam. Selamat malam dan selamat datang. Okey. Kita ada Jejaka. Tuan Jejaka Keris Melayu. Takutlah dengar. Assalamualaikum. Keep buat macam ni. So followers, Tuan Nizam Malik tak rasa ditinggalkan dan good job Tim Saham Masri. Alright, takkanlah kita tinggalkan kan. Okey. Of course, kita akan bersama dengan anda. Walaupun Tuan Nizam tak ada ke apa ke, anda akan bersama dengan kami, okey? Tim Saham Masri yang akan bertemankan anda, okey? So, kita ada Cik Irene ready, okey? Tuan Mama Azhar ready. Tuan Hilmi Kota Baru ready, terbaik. Kota Baru Kelantan. Kelantan abek. Okey? Ready sis. Okey, Cik Umu kita. Alright, so semua dah ready lah, tak sabar nak tengok kita punya special guest malam ni. Okey, so saya bawakan tiga special guest kita sekarang juga. Okay, timbullah anda, muncullah anda. Saya dah seru dah ni. Okay, muncullah anda. Okay, so macam mana nak tengok sini okay, so bolehlah munculkan diri masing-masing. Okay, our special guest pada malam ini. Alright, so boleh buka kamera and boleh buka mic. Okay, Syafika. Alright. Syafika kena allow kita dulu. Oh, kena allow? How? Sebab Syafika host sekarang ni. Oh, host. Alamak, tak beritahu tadi. Macam ni Okay. Dah ke? Boleh? Okay, Faizal sama. Okay, dah nampak dah Faizal, apa ni, Madiha, Izu dan juga Syafika. Faizal dia tak nampak lagi ni. Macam ni Faizal kan? Pergi dekat tadi, Faizal. Tadi, diorang buat. Macam mana? kejap. Macam mana Faizal nak ni? How? Tak apa, korang cakap dulu lah tiga orang. Boleh, teruskan. Saya tak ada tahu. Tak, janganlah. Tadi ada, kenapa sekarang tak ada pula? Faizal ni malu-malu Itulah, tadi ada. Sebab Madiha dengan Izu dia sendiri kan? Buat sendiri kan tadi? Faizal tadi. Sendiri tadi Faizal. Syafika kena jadikan Faizal host dulu. Ada kat situ, Faizal kena Syafika kena tekan. Tekan dan cuba tekan dekat button yang ada tiga dot tu. Ada tiga dot. Tiga dot atas tu. Okay. Ada. Host. Lepas tu? Ada perkataan host tak? Make host. Tak apalah. Tak ada. Memang tak ada. That's why tak jumpa. Kau tak dah. Okay. So tak apalah. Dengan okay, suara pun apa. dah terubah rindu lah yang lain-lain ni. Okay, so macam yang anda dapat lihatkan lah, okay. So kita nak selesaikan dululah ni macam mana. Mungkin Tuan Faizal boleh WhatsApp saya sekarang ke macam mana. Okay, so kita ada Cik Madiha yang cantik manis dan jelita ni. Okay, kita ada Cik Madiha dan juga Tuan Izu kita. Boleh panggil Madiha dengan Izu tak? Boleh tak macam tu je? Boleh. Madiha, Izu, boleh tak? Okay, boleh. Sebab malam ni kita sama-sama. Okay, so hi semua. Right. Hi Syafika. Lambai lah. Hi. Okay, ni adalah tim. So ini adalah tim Saham Masri pada malam ini. So kita ada Cik Madiha, Tuan Izu. Okay, macam mana? Okay. So
nanti kita selesaikan. Mungkin lepas ni mungkin boleh selesaikanlah masalah ni. Okay, so ada tak yang kenal? Ada tak yang kenal Cik Madiha dan juga Tuan Izu? Dengan saya, ada tak kenal Tuan Izu? Ada tak? Betul. Okay. Ada tak yang kenal? Kalau kenal, cuba komen kenal dekat ruangan komen. Okay. So kalau tak kenal pun komen je tak kenal. Kita kenalkan hari ni, alright? So, okay, so okay, so suara jelas tak semua? Boleh tak cakap hi ke? Cakap hi ke apa ke? Sebab kita nak audience boleh dengar suara anda ni semua. Boleh cakap kan? Hi. Ingatkan suruh dia orang cakap. Okay, hi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, so kalau suara diorang okay, suara mereka okay, komen dekat ruangan komen okay eh. Sebab kita tak nak macam tak dengar suara ke apa ke, nanti tak macam tak syok lah gitu. Okay, so jelas sedih tu Mama Syah. Alright, terbaiklah. Okay, so hari ni kita macam biasalah kita nak kenal-kenal dulu. Okay, walaupun dah kenal, kita nak orang lagi kenal lagi. Kadang-kadang mungkin diorang lupa ke, confused. Kadang-kadang ada yang orang confused muka saya dengan Cik Madiha. Macam lain kot. Alam, mana salah besar ni. Saya muka saya ni one in a million tau. Jangan sama dengan orang lain eh. Jangan tukar-tukar. Jangan kejap Cik Madiha, kejap Cik Jamika macam tu. Okay, so mungkin Cik Madiha boleh mulakan dulu perkenalkan diri, nama, umur, duduk mana, admin, kalau ada buat live dekat mana. Okay, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat malam buat followers Nizam Ali page. Saya Madiha dari Team Sama Asri dan umur saya page dan sekarang ni disebabkan PKP, sepanjang PKP kita ada perubahan jadual live. So saya live pada setiap jam webinar Warren Secrets dan Warren Secrets Saham Asli. Okay? Okay, so mestilah dah kenal kan Cik Madiha. Setiap memang kalau Nizam Malik page tu muka saya, Cik Madiha, Cik Wani. Okay, memang tiga-tiga ni. Kalau tak kenal ni, kena debit lah. Kena debit diorang ni kalau tak kenal. Okay, Cik Madiha nanti yung, dia garang tau. Okay, so basically Cik Madiha jaga Warren WSM. Betul. Okay, dan sekarang ada tak update yang terkini ke macam mana berkenaan dengan Warren? Ada, sekarang ni. Hari tu tempoh hari kita dah jalankan pun live dan re-live webinar Warren Secrets. Jadi sekarang ni kita tengah tunggu masanya untuk bermulanya program Warren Secrets Saham Mastery. Okay, kalau tak tahu, Warren Secrets Saham Mastery akan menjelang lagi 11 hari lebih kurang. Okay, pada 6 Jun 2021. Jadi kita dah wujudkan Telegram group, kita dah wujudkan FB group. Jadi maybe kalau anda followers Nizam Malik page yang sedang menonton this live video secara langsung, anda boleh komen juga anda dah pun join Warren Secret Saham Asri 3.0. Kalau dah join, boleh komen dah. Sebab kita ni hot tau. Okay, hot dengan WSM. Sebab saya hot, WSM yang hot. Okay, so sekarang kita masih ambil lagi kan? Buka lagi pendaftaran sampai 6 Jun. Lepas 6 Jun memang bye-bye lah. Dah tak boleh daftar dah. Rayu macam mana pun tak boleh masuk dah. Okay, so sampai Jun je. Okay, so pastikan kalau anda nak join WSM, ramai yang nak join ni. Belum join, nak join. Okay, so nak join nanti mungkin Cik Madiha boleh bantu ke nanti? Boleh. Macam mana? Ataupun WhatsApp je nombor saya ke macam mana? Okay. Alright, dah join yang dah tampan melayar kita. Okay, Rizu, macam hai, assalamualaikum. Saya Rizu. Saya tu dari Team Sama Sri. Okay, umur on the way 25. Dan tinggal dekat Bandar Tenggara, Kota Tinggi. Itu saja. And saya admin kepada group Newbie Saham Group. Dan SG lah, okay. So, dan? Dan. Ada tak? Apa? Tak ada. AFM kan? ASM. Yeah. Kan? Boleh tak cerita sikit? Okay, berkenaan dengan, ada tak Cik Tuan Izu live dekat mana-mana ke?
ke macam mana? Hujung live video ni. So kena tonton sampai habis live video ni. Okay. Oi, dia bagi debaran pula. Okay, dia bagi debaran kat kita. So inilah sebenarnya di sebalik tabir yang buat posting, yang komen-komen dengan anda dalam NSG tu kalau tak kenal. Okay, so inilah mukanya, ha, jejak tampak Melayu gitu. Okay, ada tak yang kenal lah? Okay, kalau kenal cuba komen sikit, mana tahu anda sebenarnya tahu je siapa di sebalik tabir ni. Okay. Puan Ika, Assalamualaikum Cikgu Syafiqah dan semua tim saham Masri. Okay, waalaikumsalam. Tuan Nisan, oh ya ke? Tak adalah oh ya ke? Ah ya, memang ya. Okay. So, adakah Tuan Faizal tak dalam talian? Tu dah tidur ke? Mana tahu tak nampak kamera tidur kan? Ada tak Tuan Faizal? Tuan Faizal kata cari make host, like ke tepi. Like ke tepi. Macam mana tu? Kenapa? Saya dah slide ke tepi dah ni. Saya dah slide ke tepi dah. Tak. Macam mana Faizal eh? Okay Faizal, cuba bagi detail sikit. Macam mana selain daripada slide tepi tu, apa lagi step dia? Okay. So saya nak tanya soalan kepada Cik Madiha lah. Okay, PKP ni buat apa? PKP ni buat apa? Sebenarnya jawapan saya sama je macam Cik Umu semalam. Makan tidur, bangun. Cikgu kata semalam sekarang PKP tak ada buat apa kan. So main TikTok je lah. Main TikTok juga. TikTok kan kalau famous boleh dapat duit. Kalau nak jadi YouTuber macam susah je. So TikTok buat bodoh-bodoh pun dapat duit. So TikTok je lah. Boleh lah, okay. So bosan-bosan janji apa. Orang kata kadang-kadang kita ada benda tak cuba kan. PKP ni lah, time-time tiba-tiba boleh pandai TikTok lah, tiba-tiba kita pandai itulah, inilah kan. Okay. So rutin kita sebenarnya PKP ni sama je. Sama je, bangun tidur, TikTok, apa lagi. Semualah. Okay, Tuan Izo ada apa-apa ke? Buat filem ke apa tiba-tiba PKP? Uish, nak buat filem, nak keluar pun tak boleh. Okay, so kakak ni tak ada buat apa, just buat kerja-kerja office. Dan nak buat kerja apa lagi ya? Macam dia orang cakap tadi. Makan saham kan. Okey. Wah, kita saham Malaysia sikit ke? Boleh ke? Mana boleh. PM. Okay. Oh, rahsia. Okey, buat kajian saham sendiri. Nak buat kajian saham, nak tahu kaunter apa sebab ada yang tanya kaunter ni. Belajar sendiri. Okey. So PKP ni lah kan, kena buat kajian saham, kena join pelaburan saham kan. Alright. So Nisa Skyline, share nama TikTok. Semua nak nama TikTok ni macam mana ni? TikTokers. TikTok. Okay. Mana boleh? Cik Macam tak nak share. Alright. Cik Umur, TikTok juga yeah, TikTok. Tizu. Jom lawan. TikTok juga aku. Serius lah? Ya. Alamak. Masuk FYP lah. Semua dah TikTok ni. Tak jumpakan yang baik ke tu? Yang mana? Yang beracap orang bukan. Bukan. Carilah, carilah kalau jumpa. Bukan. Alright. Okay, so okay, kita teruskanlah pula dengan soalan kita lah. Okay, so saya harap mungkin lepas ni, okay, sekejap. Tuan Faizal, Bu Syafiqah cari participant. Oh, dekat bawah. Okay. Oh, ya Allah. Dilangin dong. Oh, ha, alah. Lepas tu dah Faizal. Assalamualaikum. Dah nampak kan? Masa masa. Alhamdulillah. Okey. Audience nak tahulah serba sedikit lah berkenaan dengan pelaburan saham. Sejadinya saya nak tanyalah sebagai senior lah, saya nak tanya Tuan Izu. Buat kerja saham tadi kan? Buat kerja saham Tuan Izu. Okay. So, soalan yang paling hot lah. Okay, paling hot yang sering diperkatakan dekat luar sana berkenaan dengan pelaburan saham ni. Sebenarnya pelaburan saham ni boleh buat duit ke tak sebenarnya? Okay. So saya sebelum tu saya nak sentuh sikit lah, okay. Kalau boleh kita tengok lah kan, saham
sekarang dengan dulu memang berbeza, betul tak? Okay, kalau dulu orang tak tahu sangat berkenaan dengan saham and orang ada fikiran negatif yang terlalu banyak, mostly negatif lah berkenaan dengan saham. Tetapi kalau sekarang ni kita boleh tengok dah zaman-zaman orang milenial pun dah join, apa lagi orang yang tua-tua yang berumur lah. Cakap okay, tua, yang dah matang. Okay, so sebab saya ada ternampak cerita yang mana ada satu nenek ni, 96 tahun dia trade. Umur dia 96 tahun dia trade. Oh my god, saya rasa macam tercabar sikit lah. Kita umur yang muda-muda ni pun tak start trade, tak dapat apa. Inilah macam belum start lagi dan sebagainya lah. Okay, so boleh tak mungkin Tuan Izu boleh sharekan lah adakah saham ni sebenarnya boleh buat duit ke tidak dan sebagainya. Okay, boleh-boleh kan? Okay, bagi pendapat saya boleh je sebenarnya. Dan percaya, percaya tak untuk yang semua ni, yang semua banyakkannya kenal saham masa awal-awal PKP dulu. Awal-awal PKP 1.0. So dari situlah kita nak educate orang saham ni macam mana, saham ni boleh buat duit atau tak, atau saham ni apa risiko dia. Kita tak naklah bagi yang okay untung-untung-untung je. Kita nak educate orang juga apa risiko dia kan. So saham ni sebenarnya boleh je buat duit asalkan ada ilmu, asalkan kita tahu cara nak buat dia. Okay, so basically pada saya lah, saham ni buat duit ke tak buat duit ke itu belakang cerita. Sebenarnya anda punya minat. Minat tak saham ni. Tak minat tak jadi apa. So jadi pastikan anda kena datang minat tu. Orang kata kalau tak kenal maka tak cinta. Macam tu lah. Okay, so tak cuba kita tak tahu. Jadinya kalau saya boleh rumuskan lah, sebenarnya profit ke tak dapat duit ke dan sebagainya ni semua sebenarnya bergantung kepada diri anda. Okay, anda kena datang minat dan sebagainya. Okay, Tuan Faizal ada nak share ke? Tambah-tambah sikit ke? Ya, sebenarnya satu lagi. Sebenarnya ada ada beberapa student yang sebelumnya lah, ada beberapa student yang WhatsApp saya, dia kata mula-mula dia tak minat saham pun. Dan lepas dia tengok kita punya live, lepas dia tengok Tuan Nizam punya live, tiba-tiba datang minat. Lepas tu tahu-tahu kawan dia pun ada join juga. So dekat situ dia boleh belajar, dekat situ dia boleh tahu. Sebab kita perlukan circle sebenarnya. Orang yang positif untuk bimbing kita, positif untuk apa ni, tolong kita macam mana nak start. Itu je macam mana nak start, itu je. Betul sekali. Okay, so jadi berkenaan dengan circle lah. Kadang-kadang kalau circle ni memang mendorong kita. Ada circle yang nak menjatuhkan kita. Ada circle yang beri kita semangat untuk lebih ke depan. So cari circle yang terbaik untuk diri anda supaya anda lebih maju lagi ke hadapan. Okay, so Tuan Faizal ada tak nak cakap? Betul, betul. So kalau nak cerita sikit tentang circle, bila Syafiqah cakap tentang circle kan, Faizal terpanggil bila ada kita punya student dulu pernah contact dengan Faizal, dia bagi tahu yang dia pernah berada dalam circle yang negatif dalam saham. Maknanya mak ayah dia tak benarkan dia terlibat dengan saham. Kalau dia cerita dengan isteri dia, dengan wife dia, memang dia kata sampai dia peli lah. Isteri dia peli, cakap jangan guna duit haram, duit duit yang tak baik kan, cakap itu. Sedangkan mereka-mereka yang tak tahu ni, mereka tak tahu saham tu macam mana kan. Jadi bila mereka, student ni, yang orang ni, dia dah join kita dan berada dalam group-group advance kita. Sekarang dia dah ada, tak silap, Tuan ni dah berada dalam PSM, tak silap. Dia dah ada dalam PSM. Dia cakap memang ada yang negatif dekat luar sana. Mak ayah dia ke, adik-beradik ke, even partner dia sendiri, pasangan dia sendiri. Tapi dia berada dalam circle kita, dia dapat positifkan benda tu. Sebab semua yang minat yang sama, minat yang sama lah, maknanya suka kepada saham, suka trade saham, ada dalam group PSM tu kan. Jadi dia dapat tukar dia punya negatif aura tu kepada positif aura. So Faizal suka benda tu. Macam kita sendiri lah kan, team saham asli pun berada dalam group tersebut, dan kita pun rasa vibe dia tu sangat-sangat kuat. Daripada kita tak nak buat duit dalam dunia pelaburan saham, hari ini kita dah bermula dalam dunia pelaburan saham dan making money kan. Macam team sama Sri Alain pun sama, rasa terbakar everyday kita berada dalam group tersebut. Jadi saya rasa circle sangat penting. Dia akan duduk dalam minat orang yang sama. Saya minat saham, awak minat saham, semua yang berada dalam group tu minat saham. Itu bagi saya lah. Sebab kita ada student macam tu, dia boleh change tau, something tau.
Sebab saya percaya kat luar sana ramai lagi yang negatif tentang pelaburan saham. Yang cakap saham ni tak boleh lah. Wife dia tadi cakap haram pula kan. Haram tu. Ada ramai lagi sampai sekarang. Saya pun sedih juga kalau saya terkena kan. Saya rasa kalau saya terkena, saya pun sedih juga, down juga. Boleh give up juga kan. Kalau tiba-tiba mak ayah kata, janganlah terlibat haram ni. Jadi saya down. Itu pun penting sebenarnya. Blessing kan. Kita nak cari duit dan sebagainya kan. Betul. So itulah pandangan saya sikit. So betul lah. Okay, terbaik sekali. So, of course lah, dekat luar sana banyak lagi yang berfikiran berkenaan dengan anda punya mindset. Tak betul, maksudnya mindset sebelum assume ke macam itulah, faham tak? Yang macam jenis yang assume je tanpa nak ambil tahu, tanpa tak nak tahu lah. Orang ni trader ni macam ni lah. Okay, Tuan Bro Martin, done share. Alright, terbaik. Okay, so sebelum saya nak teruskan dengan Cik Madiha, saya nak tanya audience dulu lah. Okay, ada tak anda ada rakan-rakan ke ataupun anda punya circle yang tak menyokong anda? Okay, kalau ada, cuba kongsikan pengalaman anda. Bagaimana anda keluar daripada circle tu dan sekarang bagaimana anda punya perasaan? Okay, dah bersama, dah join ni pun saya rasa macam dah be one of our circle. Circle yang positif, circle yang inilah circle-circle yang nak berjaya dan sebagainya. Okay, so Cik Madiha boleh tak kongsikan? Alright, so apa soalan saya tadi? Okay, adakah saham ni sebenarnya boleh buat duit ke tak sebenarnya? Okay, cuba kongsikan. Okay, apa daripada pandangan saya, actually boleh je. Kalau tak boleh, kenapa ada orang boleh buat profit sampai RM10,000, boleh buat sampai RM100,000 in fact. Okay, macam mana orang ada orang boleh buat sampai beribu-riban dalam pelaburan saham. So actually kalau anda buat dengan perkara yang betul, buat strategi dengan betul, insyaAllah results pun datang dengan anda dengan cara yang betul. Kalau dengan cara yang salah, intraday ke buy call ke dan sebagainya, results tu pun datang dengan cara yang salah. Macam tu lah. So macam tadi Tuan Izu cakap, ada macam semua orang ni terdedah dengan pelaburan saham disebabkan PKP 1.0. Sebab masa tu semua orang diberhentikan kerja, semua orang dipotong gaji dan sebagainya lah yang menyebabkan ada masalah dari segi kewangan. Jadi daripada situ semua orang cari inisiatif apa nak tambah duit, macam mana nak tambah income yang lain dan sebagainya kan. Betul. So orang cari pelaburan saham dekat Bursa Malaysia ni. Sebab itulah sebenarnya boleh je kalau anda ada ilmu yang betul, anda ada circle yang betul tadi. Okay, dan actually saya nak cerita juga, macam tadi Tuan Faizal cerita pasal ada student kan. Okay, jadi saya nak cerita, tak nak cerita pasal student, saya nak cerita pasal saya sendiri. Sebab saya ada close friends yang di mana saya sukalah, of course kalau ada best friend, ada close friends, nak cerita apa je yang kita buat. Jadi bila cerita macam saya ni dah acknowledge tentang saham, saya dah adalah suka saham, jadi saya nak share dengan diorang yang di mana mereka pun boleh tambah pendapatan melalui pelaburan saham. Tapi bila saya share apa semua, saya tunjuk pelaburan saham ni, portfolio ke M plus ke sebagainya kan, nanti skeptical sangat. Rasa macam, eh apa benda ni Madiha kan, tak payahlah. Macam tak ready lagi apa semua. So diorang assume macam-macam. Sebab diorang pun start lagi. Cik cakap lah. So ada circle-circle yang kita patut influence diorang dengan results kita sebenarnya. Dan ada juga circle yang kita patut jauhi sebab mereka ni negatif. Okay, so macam mana kita nak jadikan mereka positif ni, kita kena influence mereka dengan results kita lah sebenarnya. Sebab orang nak tengok kita, macam kita ni cakap je kan, pumpang-pumpang-pumpang, kita buat berjaya ke tak berjaya kan. Sometimes result sendiri lagi mudah untuk kita bagi awareness lah kepada mereka yang bukannya kita cakap, kita sembang-sembang je. Okay, tapi of course kita akan buat yang terbaik lah. Mestilah kita nak prove kepada orang sebenarnya pelaburan saham ni memang sebenar-benarnya boleh buat duit. Kau tak, macam Cik Madiha kata, kau tak, macam mana kita ada student 100 ribu? Okay, profit
sebulan ke berapa? Ah, okay, profit dia lah yang penting. RM100,000 daripada satu counter je. Ah, bukan banyak-banyak counter trade RM100,000. Tapi satu counter boleh dapat RM100,000. Bayangkan. Ah, kalau tak, kenapa ada orang yang dah berjaya, trader yang berjaya, kalaulah pelaburan saham ni tipu. Kalaulah pelaburan saham ni memang tak dapat duit lah dan sebagainya. Okay? So basically memang kalau orang yang tak ada awareness, orang yang tak tahu apa-apa tentang saham, dia tak tahu sebenarnya pelaburan saham ni adalah medium untuk kita generate income. Untuk cari income yang lebih, untuk grow your money. Okay, so basically mindset sendiri. Okay, mindset anda sendiri yang kena betul. Alright, so saya nak move on pula soalan saya yang kedua. Okay, so kalau tak ada experience dalam trade, boleh tak join pelaburan saham ni sebenarnya? Okay, so boleh tak Tuan Izu sharekan dulu? Kalau dia zero knowledge, dia tak tahu apa-apa, boleh tak dia join? Okay, untuk saya sebab saya pun jaga, saya admin group newbie saham group Facebook. Okay, sebab soalan tu banyak kali dah saya tanya. Okay, sebab dalam tu kebanyakannya ialah newbie. So dekat situ saya tahu apa problem diorang, apa yang diorang nakkan. So kebanyakan diorang tanya kalau tak ada pengalaman boleh ke? So kalau tak ada pengalaman, kenapa kita yang tak cari? Sebab ada orang kata tak naklah trade dulu, nak main yang dummy dulu, nak main yang apa ni, macam olok-olok dulu kan. Sebab olok je. Sebab demo lah, demo. Macam demo punya kan. Sebab dia kata nak rasa dulu macam mana. Tapi bagi saya baik terus start je, sebab baru kita rasa experience yang betul-betul punya. Tuan Izzam pun ada cakap kan, kalau trade yang tipu-tipu main-main tu bukannya trade betul-betul sebenarnya. Nama pun tipu-tipu kan. Kalau anda nak rasa experience bagaimana emosi anda, bagaimana cara flow dalam pelaburan saham tu, anda kena betul-betul lah okay, libatkan diri. Baru kita tahu kita punya mental koyak atau tak. Tuan Izzam mental koyak tak? Koyak itu. Koyak eh. Izzam koyak. Okay, so betul sekali lah. Okay, kalau anda basically, especially lah zero knowledge. Kenapa saya tanya benda ni? Sebab kebanyakan jugalah newbie. Sebab saya pun buat live dekat NSC kan. So saya dapatlah soalan yang daripada newbie-newbie ni, yang mana diorang risau, diorang tak ada account CDS, so diorang tak nak mula. So saya rasa macam padahal sebenarnya anda zero knowledge lah, lagi sebenarnya anda mudah untuk terima ilmu-ilmu yang baru ataupun fresh kan. Orang kata kosongkan gelas anda and isikan dengan ilmu. So saya rasa zero knowledge lah sepatutnya lah lagi senang untuk timba ilmu, untuk catch up dengan ilmu-ilmu yang diajar. Okay, so basically tak perlu pun ada experience ke, baru boleh mula trade ke dan sebagainya. Okay, tak payah baru boleh mula kan. Okay, so belajar pun ada juga. Belajar dulu, lepas tu baru buka account dan sebagainya lah. Okay, dan so Cik Mari ada tak? Kebanyakan student kita pun kebanyakan newbie kan daripada WSM. Betul tak Cik Mariha? Actually kalau nak follow the process ni, kalau saya nak cerita pasal process students WSM yang sekarang ni dah berjaya profit, dah consistent profit dan profit secara besar-besaran, mereka dulu pun start daripada newbie, memang tak tahu apa-apa. Even mereka mula sebelum join WSM ni, mereka pernah rugi beribu-ribu. Okay, tapi sekarang ni dah boleh top up balik, dah boleh macam overcome balik kerugian yang mereka hadapi dulu, dan orang kata yang zero knowledge dulu. Okay, dengan follow the process. Di mana kalau kelas kita ada newbie sampai advance kan. Jadi mereka follow step by step daripada newbie ke intermediate sampai advance WSM lah. Step by step lah kan, slowly. Okay, daripada tak tahu, memanglah mana ada orang lahir-lahir tahu pasal saham kan. Tak ada orang rangkak-rangkak dah tahu dah investment, trade macam mana. Tak ada. So of course, kita ni pun masih baby lagi dalam dalam trade ni lah, dalam pelaburan saham. Okay, so Faizal, apa dia? Nak tambah? Ada nak tambah?
baru macam mana? Okay. Ada kau okay. Berkaitan apa? Kau okay je. Kau tak okay. Macam okay je. Saya itu saya risau. Okay, okay dah, okay dah. Aizal buka mic. Aizal okay eh? Are you okay? Eh, dah okay eh? Dah okay eh? Ya Allah, boleh buka. Malu-malu sangat nak keluar live. Eh, okey lah ni. Internet. Macam mana? Internet tak okey lah. Takpelah, okey. Okey, dapat kita move on lah kepada soalan ketiga saya lah. Yang mana saya nak tanya kepada Cik Madiha, Tuan Izu dan juga Tuan Faizal lah. Okey, kenapa ramai orang dekat luar sana dia belum lagi nak mulakan pelaburan saham ni? Ataupun kenapa ramai orang dekat luar sana lagi belum mula dan kenapa dia orang kena mula? Okay, so boleh tak Cik Madiha dulu kongsikan? Kenapa dia orang tak mula kan? Okay, adakah sebab masalah duit ke ataupun banyak sebab kalau mereka tak mula sebab-sebabnya jadi alasan mereka lah. Contohnya mereka terlalu skeptical, terlalu takut rugi kan. And then macam cakap tak ada masa nak buat kajian saham dan sebagainya. Padahal kita banyak ada masa sekarang kan. Kita duduk rumah, buat PKP, buat je lah kajian saham. Trade je lah kan. Okay, lepas tu kalau saya boleh cakap kenapa mereka tak mula lagi adalah most of them mereka tak didedahkan lagi sebenarnya dalam pelaburan saham. Okay, maybe pada pandangan kita ramai dah tahu pasal pelaburan saham. Tapi maybe daripada sudut lain tak ramai yang tahu pasal pelaburan saham. So tugas kita, tugas tim saham Mahasri, kita nak bantu orang ramai capai tahap financial freedom, tambah apa multiple sources of income melalui pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay, dan selalu juga saya cakap dengan student 11M untuk bantu juga rakan-rakan mereka. Sebab mereka ni dah pun kan jana profit, dah dapat results daripada pembelajaran saham ni. Jadi apa kata influence, okay, orang lain juga untuk join pelaburan saham di Bursa Malaysia dengan proven results. Okay, maybe diorang tak join sebab masih skeptical, sebab tak didedahkan lagi. Jadi sebab tu kita always hari-hari cakap pasal saham. Okay, hari-hari kita nak orang didedahkan tentang saham sebenarnya. Betul. Okay, so memang tugas kita lah untuk bagi exposure dekat luar sana supaya orang lebih tahu. Dan saya boleh katakan, macam saya katakan tadi, berbeza saham dulu dengan, tapi ada juga yang dah boleh menerima. Okay, open-minded orang cakap. Okay, dah boleh terima. And sekarang saham bukannya satu jenis dia macam-macam. Okay, tak kisahlah anda mula macam mana sekalipun, nak tipu-tipu ke, main trade tipu-tipu ke dan sebagainya. Tetapi at least orang dah tahu sikit lah dan boleh terima dengan baiklah saham tu. So supaya kalau anda pun tahu pasal saham, anda bolehlah influence rakan-rakan anda juga. Okay, kalau yang dah profit ke lagi mudah. Macam Cik Madiha kata, dia kata cerita kat kawan-kawan dia semua macam tak boleh nak terima kan. Sama sebenarnya. Saya bila teringat tu kan, saya betul lah. Bila rakan-rakan saya kan, saya share kan, sebenarnya saham ni okey lah, saham ni cincin-cincin ni kan. Tetapi of course, diorang masih lagi tak boleh nak terima. Diorang lagi rasa macam, ya je kau ni, macam tu lah kan. Ya je kau ni kan. Tapi tak apa, kita abaikan. Orang yang tak nak, dia tak nak. Okay, so kita kita influence lah, influence orang yang minat lah. Okay, macam tu. Okay, so seterusnya pula, Tuan Fisco. Yang saya nak cakap, like the crucial thing is, kalau orang tak nak terlibat dalam pelaburan saham ni, dia takut rugi sebenarnya tau. Sebab apa takut rugi? Sebab orang beranggapan nak masuk dalam pelaburan saham, nak start trade, kena guna modal besar. Okay? Tapi hakikatnya kita boleh guna modal yang kecil. Sebab kalau kita guna modal boleh, of course, tapi kita nak minimumkan kerugian tu. Macam mana? Sebab tu kena belajar dan mula je dengan modal yang kecil. Suka saya cakap dengan newbie. Betul, sebab ada yang komen lah, rugi, takut rugi tu kan. Terbaik, yang penting minat. Okay, bunyi apa tu? Okay, so alright. From zero to pro. Okay, terbaik. Tuan Saiful Jasman, apalah sangat rugi tak kat 1K tu? Apa kata Tuan Hizam pun nothing to lose. Nothing to lose.
Terbaiklah Tuan Saif Jasman kita. Alright. So move on to Tuan Izu pula. Apakah pandangan ataupun kenapa ramai orang dekat luar sana dia masih lagi tak nak join pelaburan saham ni? Okay, bagi saya satu je lah. Apa ni masalah yang paling utama yang macam Cik Mariah cakap tadi ialah dia masih skeptical. Okay, sebab orang nak buat benda baru, dia akan tertanya-tanya benda ni apa sebenarnya? Benda ni apa efek dia? Benda ni apa dia punya apa ni masalah yang akan datang? Sebab orang akan takut rugi. Sebab pelaburan saham ni dia menggunakan duit tau. Medium utama dia ialah duit, wang. So orang tak nak rugi sebenarnya. So itu je lah. Then ada tambah satu lagi. Tambah. Yang akan buat diorang akan lambat untuk start ialah akaun CDS. Tunggu akaun CDS siap lah, apalah, akaun CDS lambat lah. So diorang tak nak start dulu. Bagi saya, saya pun tak ada akaun CDS dulu, tapi saya start belajar dulu. Bila dah ada akaun CDS lagi senang sebenarnya. So apa-apa memang orang kata nak seribu daya tak nak seribu dalih lah. Kalau tak, kalau orang kata macam setakat nak buat profit tapi tak minat, itu yang jadinya macam malas lah, nantilah, tangguh lah, bukan boleh ni ke apa, so macam-macam alasan lah, macam-macam komplain. Okay, so Tuan Faizal pula, sebagai senior kita, senior, boleh tak share kan, okay, kenapa ramai orang kat luar sana tak boleh? Saya saya berpandangan cik kita, saya rasalah dalam daripada pengalaman kita menghadapi student-student yang join kita untuk belajar saham, sebenarnya mereka ni bagi saya lah, diorang kena ada pilihan, diorang banyak sangat pilihan. Dekat luar sana ada banyak medium pelaburan yang diorang boleh join, terlampau banyak. Jadi dalam dunia pelaburan saham, saya percaya ada sedikit sebanyak mereka tahu juga tentang pelaburan saham. Cuma mereka terdorong kepada pelaburan yang lain, macam forex trading ke global. Diorang macam rasa yang tu lebih making money yang lebih banyak. Jadi saya rasa lebih cepat. Jadi mereka tertarik. Saya rasa marketing diorang lebih kuat kot. Saya tak percaya, tak tahu apa kan. Macam tu. Tapi saya rasa disebabkan diorang minat kepada perkara tu, diorang tak minat kepada saham. Jadi minat saham ni dia bergantung kepada kita punya ni lah. Kita ulang sendiri. Kita sendiri. Kita nak minat saham disebabkan benda-benda tertentu. Pilihan kita lah saya rasa. So banyak pilihan dekat luar sana. Jadi kalau kita yang berada dalam circle hari ni, saham asli kita fokus kepada circle kan. Kita ada circle PSM, ada circle WSM. Jadi bila mereka yang dah berada dalam circle tu, saya percaya mereka akan nampak apa journey dia orang kan. Kita punya journey, mana minat kita ni, minat yang sama. Tapi mereka yang kat luar sana tu, dia orang tak tahu apa benefit, apa kebaikan, kelebihan. Betul. Jadi sebab tu dia orang tak nak join kan. Dia orang rasa yang forex trading global punya lebih best dia kak. Mungkin hartana ke kan, pelaburan emas ke, diorang rasa itu lebih power je kak. Tapi kita nampak inilah yang terbaik. Kita rasa ini yang terbaik sebab kita berada di dalam circle yang sekarang ni. Jadi penting lah untuk kita ada circle, sebab dalam circle ni akan ada minat yang sama. Jadi macam kita main badminton lah kan. Saya main badminton tapi kawan-kawan saya tak nak main badminton. Macam Izu main badminton tapi saya tak join Izu main badminton. Saya kak tak minat main badminton. Tapi saya boleh je main badminton tapi saya tak minat. Jadi dia tak boleh nak main macam Izu main lah. Izu main badminton power kot. Lego lah. Lego power kot. So itulah sikit lah. Kecil-kecil cili padi gitu. Okay. Betul. Saya berkenaan dengan circle. Memang sangat-sangat penting sebab saya baru teringat, okay, ada student yang terkejut sebenarnya yang kita ada support. Maksudnya kita ada Facebook group yang mana kalau nak tanya soalan boleh tanya, macam diorang tak akan rasa terbiar. Macam dah belajar, lepas tu macam kena survive seorang-seorang, tak faham ke tanya. Itulah yang best sebenarnya kalau anda berada dalam circle, sebab kita memang nak bina circle. Kita bukan short term saja, kita in long term. Okay, in future. Maksudnya betul lah kita nak buat dalam mindset yang sama. Kalau nak berjaya tu pun berjaya sama-sama. So apa yang bestnya saya boleh katakan lah sebenarnya dengan pelaburan saham, macam Tuan Faizal kata, kita ada apa yang lebih menarik lah, marketing kat luar sana kan, forex lah, okay, apa, macam-macam lah. Saya pun ada dengar juga kan. Kan, tapi apa yang saya boleh kata, pelaburan saham ni of course patut syariah.
So kalau anda nak trade ke apa, memang tak ada rasa was-was langsung. Memang patut syariah lah. Okay, so itu yang saya kagum sikit lah. Okay, saya rasa itu yang membezakan antara yang lain-lain. Itu yang akan Tuan Nizam, okay, pantas, pantas. Itu yang akan Tuan Nizam bincangkan dekat live dia nanti kan. Akan ada satu live Tuan Nizam kan. Bila? Ah, betul. Bank ke depan. Rahsia. Rahsia lah. Rahsia. Okay. So, alright. Tuan Syawara Zakita. Salam Cik Fika dan semua. Okay, waalaikumsalam. Faizal. Memang tak. Itu perumpamaan. Perumpamaan. Okay. Tuan Nazlin. Hai, minat. Tapi macam mana nak mula? Alamak, macam mana nak mula? Mulakan. Mulakan. Alright. Kalau boleh contoh cinta masih, nanti kita akan bantu. Okay, Tuan Cyber Jasmine. Diorang ingat belajar saham ni macam nak ambil PhD, sebab tu takut belajar, takut tak boleh faham. Ha, betul sekali. Sebenarnya, anda ada saham ni tak perlu nak kena ada degree, diploma, SPM straight A's ke dan sebagainya, tak perlu pun. Sebab itulah sangat-sangat menarik saham ni. Okay, tak kira anda sesiapa sekalipun, anybody to somebody, from zero to hero. Okay? So, bila kita ingat balik, Syafiqah, ingat balik tak masa kita join apa badminton with team Sahama Asri tu kan? Ya. Kan kita ada seorang yang main badminton juga yang datang, student kita, PSM dan juga WSM, nama dia Mat Zali. Mat Zali. Dia dah berusia kot, dah umur dia dah lebih kurang 60 lebih kan. Dia antara yang paling awal datang masa kita pagi-pagi 27. So dia antara yang veteran lah, kira dah berusia. Jadi dia dah buat duit dalam dunia pelaburan saham walaupun dia bukanlah apa orang kata muda sangat kan. Maknanya dia dah pencen. Tapi dia boleh buat duit lagi kan. Jadi usia sebenarnya bukan masalah bagi kita. Betul. Sebab kita dah jumpa student kita. Kita pun selalu nampak student yang macam tu boleh buat duit dalam dunia pelaburan saham. Kita bukan cakap olok-olok. Kita bukan cakap palsu kan. Sebab proven. Ada. Proven. Proven. Ada. Kita nampak sendiri. Kita dengar sendiri apa cerita. Dan Faizal, ingat tak masa tahun 2019 masa kita ada buat ESM, expert sama Sri, ada student yang berumur 18 tahun kan? Ada juga. Dia ikut mak dia. Sebab dia nak buat account CDS tak lepas, sebab tak lepas lagi 18 tahun, tapi dia pakai account mak dia. So dia tweet pakai itu. So 18 tahun. Betul. Good. 18 tahun pun boleh bermula kan? Maknanya betul, muda. Tak, usia bukan penentu. Bukan penghalang. Betul. Usia bukan penghalang untuk alasan anda untuk tak mula pelaburan saham. Okay, kita dah bukan cerita macam Cik Mariha kata, bukan sembang-sembang, bukan cerita pumpang. Ni benda dah ada, realiti depan mata. Okay? So jadinya basically kalau anda nak mula daripada sekarang. Okay, mulakan langkah anda daripada sekarang juga. Bagaimana? Okay, so WhatsApp saya. Okay, WhatsApp je, saya akan bantu anda lah. Of course, kita akan step by step macam tu. Okay, boleh masuk. Macam tu. Tuan Saidro ada soalan ni. Okay. Bagaimana nak mengatasi suasana negatif di sekeliling kita sedangkan kita minat sangat? Macam saya katakan tadi lah, okay. Saya rasa macam if kita ada dalam circle yang macam tu, okay, sebab saya pun ada dalam circle yang negatif macam tu, okay, so of course kalau kita betul-betul minat, kalau boleh elakkan. Macam bukan tak ada terus jangan kawan dengan dia ke apa ke, tapi macam jauhkanlah. Okay, lebihkan diri anda di circle-circle yang lebih positif. Okay, kita kena open minded lah, jangan macam oh kawan lah nanti sakit hati lah apa segala benda. Tapi ni diri anda sendiri tau. This is all by yourself. So jadi fikirkanlah yang terbaik untuk diri anda macam tu. Saya rasa Tuan Syed ni daripada pandai saya kena cari juga circle yang anda rasa ada minat sama dengan anda, macam Tuan Faizal kata tadi. Cik Syafiqah kata jauhkan, lepas tu kita cari pula circle yang lebih baik yang kita betul-betul nak ada dalam circle tu. Bila bercakap tentang circle dalam, Kenapa nak cakap begini? Alah kan 2 jam kan live ni. Bila bercakap pasal circle, saya suka untuk berkongsi dekat ramai orang kat luar sana berkaitan dengan circle negatif, positif ni kan. Saya nak beritahu yang saya sendiri dah ramai kawan saya tak ada. Saya dah ramai kawan yang saya dah lepaskan dan saya tinggalkan. Sebab itulah yang bolehkan kita berada dalam
positif atau negatif. Nah, saya percaya yang menonton pun mereka pun ada yang dah tak berkawan ataupun kuranglah kawan-kawan circle yang negatif. Sebab itulah cara antara caranya lah untuk kita kurangkan negatif dalam kita punya environment. Dan kita nak duduk dalam circle yang positif, kita kena memilih sedikit. Bukan kita nak pilih sangat, tapi memang kena. Sebab kita nak maju ke hadapan, kan? Kita untuk nak berjaya. Untuk diri kita. So kawan saya dah tak berapa ramai. Saya berada dalam kawan-kawan yang sedikit saja yang positif. So macam tu lah antaranya. Terpaksa. Memang pedih. Memang sakit juga. Pedih eh? Pedih. Okay, it's not about quantity lah. Pasal quality. Difference is dia bayangkan anda nak naik gunung, tiba-tiba macam ada orang menghalang ke atas. So dia macam melambatkanlah untuk kita lebih cepat ke hadapan dan sebagainya. So jangan abaikan saja, tinggalkan. Kalau benda berat tu tinggalkan. Okey, supaya anda senang nak naik gunung tu dan sebagainya. Macam tu. Okey. So kita buktikan dengan result baru betul. Apa dia? Result. Betul. Result. Okey, sebab itulah. Okay. Kalau ada yang nak kongsi lagi ke? Tak ada eh? Ada komen lagi tak? Komen? Okay, tak so, ada? Dua je komen. Ada. Banyak. Baca lah. Kita communicate sikit. Ramai orang tak ada ilmu dan tak didedahkan dengan dunia saham sebenarnya. Betul. Sebab tu kita tim sama Sri bertungkus lumus nak orang acknowledge ni tentang pelaburan saham. Especially sekarang ni dah pre-KP 3.0. Semua orang duduk kat rumah, kena stay at home kan. Jadi nak buat apa? Takkan nak buat TikTok ke je? Belajar lah saham kan. Create saham. Dapat duit. Kalau saya, TikTok nak dapat duit, kena jadi TikTok famous. Madia, saya rasa dulu saya selalu dapat WhatsApp daripada student tau. Ataupun orang biasa lah. Tapi sekarang saya dah rasa kurang. Saya rasa macam, mana diorang ni? Saya kalau setiap hari tak dapat WhatsApp ataupun call daripada student ataupun siapa yang nak join, saya rasa macam pelik. Kenapa tak ada orang ni kan? Rupanya sekarang dia dah tak banyak contact saya, dia contact dengan tim sama Asri yang ada sekarang. Ya. Khususnya macam Madiha. Diorang dah banyak berpindah. Dia suka gegel-gegel lah rasanya. Dia tak suka lelaki kot. Ni yang nak kita. Gegel-gegel. Dia lagi selesa kan. Tapi saya percaya. Dia lain Faizal. Mungkin. Tapi macam tu lah. Rasa macam kita nak puaskan hati dia. Kita nak bantu dia kan. Kalau boleh ada dapat WhatsApp, kita nak bantu dia. Apa masalah? Apa isu dia kan? Sehingga hari ni pun saya masih dapat WhatsApp. Cuma kurang sikit berbanding saya percaya dengan tim Samasi yang lain lah. Yang buat live khususnya kan. Mereka akan dapat lebih banyak. Dan saya expect diorang ni, tim kita ni boleh bantu dia. Apa yang dia nak. Bantu sepuas-puasnya. Sampai kita rasa puas. Dan kita nak bantu juga supaya orang tak scam. Orang tak scam. Sebab kita terima maklumat. Ada orang pakai apa ni, gambar, video daripada Samasi. Iaitu daripada Tuan Nizam sendiri. So kalau ada apa-apa yang sama dengan tim Samasi punya bahan, boleh terus contact dengan kita dan kita akan ambil tindakan lah. So kita nak educate dekat situ juga sebenarnya, supaya orang tak kena scam. Okay. Okay, so alright, so saya rasa maafkan saya kalau tak dapat baca komen-komen anda lain. Cari kawan-kawan yang sedia menangis bersama, ketawa bersama, menangis bersama, macam tu. Okay, itulah. Okay, sebab dah lama jugalah ni kan. Okay, so ada kata-kata terakhir ke yang nak bagi semangat untuk newbie-newbie di luar sana untuk mulakan langkah ke? Okay, Cik Madiha, kata-kata terakhir to be short. Alah, saya banyak kata-kata. Nanti saya buat live esok, ada juga kata-kata. Atau Faizal lah. Nanti esok saya live, saya bagi lagi kata-kata. Nanti orang bosan. Tuan Izu ke? Kata-kata terakhir untuk diorang. Saya rasa bagi saya yang newbie, yang zero knowledge, jawapannya adalah jalan terus, konsisten dan jangan pandang belakang dia, jalan je. Itulah bagi saya. Pandang belakang. Sebab ramai orang tak bermula sebab dia asyik pandang ke belakang kan. Dia pandang aku tak boleh, aku tak pernah pun terlibat dengan saham. Macam-macam lah ke belakang. So kita kena pandang ke depan. Dan hari ni pun kita banyak cakap tentang minat, tentang circle kan.
So penting lah dua ni. Alright, okay. So of course info terakhir yang saya nak sampaikan kepada anda, newbie-newbie di luar sana, alright, yang mana zero knowledge, yang nak belajar saham tapi tak tahu bagaimana nak mula, kita ada program Newbie Saham Mastery Online yang akan diadakan pada 29 Mei ini. Tak lama saja lagi, berapa hari eh? 29? 3 hari je lagi. 29. Betul lah. Okay, 3 hari sahaja lagi, berbaki 3 hari. So kalau anda adalah zero knowledge, anda tak tahu apa-apa tentang saham, nak belajar, nak mulakan saham, okay, boleh komen berminat di ruangan komen sekarang ataupun anda tekan saja link WhatsApp saya yang sediakan dekat caption atas ini. Okay? So, wait by the host. Madiha. Okay, so saya dah jadi kan host. Okay, so saya nak ucapkan terima kasih kepada anda yang menonton secara live dan juga secara ulangan. Okay, so terima kasih banyak-banyak yang menonton, yang dah like, share dan juga komen. Okay, kita jumpa lagi insyaAllah pada hari esok dengan special appearance. Okay, kita bawakan fly daripada London. Macam tu, okay. London. Kita bawakan Han. Dah quarantine belum? Tak quarantine, dia memang special. Nama pun special. Tak payah quarantine, tak payah apa. Okay, so alright, so kita jumpa lagi. Minat, okay, Tuan Puan Zulaika. Alright, kalau minat boleh WhatsApp saya dekat link di atas ni. Okay, tekan. Terima kasih kepada anda. Selamat malam. Night. Assalamualaikum dan bye. Bye. Okay, bye. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Blindness creep while you and me repeat this bittersweet. Suffocating, I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.